Saya nak ambil kesempatan ini untuk menyampaikan penghargaan utamanya kepada suami saya dan juga parent saya yang banyak berkorban dan tak putus doakan kejayaan saya supaya saya dapat tamatkan pengajian ini dengan cemerlang. Saya juga nak ambil kesempatan ini untuk memberikan jutaan terima kasih kepada semua lecturer yang mengajar Fakulti FAS, Koordinator Psikologi, Miss Aminah Harun, for all your guidance. To all my friends, thank you for the care and love. Tak lupa juga kepada ahli MPP dan juga staff HEP yang sangat membantu for the experience that I gain sepanjang menjadi ahli MPP. Lastly, saya nak ambil kesempatan untuk mengucapkan terima kasih kepada WIDAD for these great memories and for these awards. Saya doakan kejayaan buat semua juniors dan kawan-kawan seperjuangan. Good luck for your future, insyaAllah. Thank you. Beliau merupakan pelajar cemerlang dalam akademik dan telah mendapat keputusan cemerlang bagi setiap semester. Fadlin juga telah membuktikan bahawa beliau dapat juga bergerak aktif dalam aktiviti-aktiviti anjuran fakulti, anjuran kelab psikologi dan juga anjuran universiti sama ada di dalam ataupun di luar kampus. Fadlin juga mempunyai kepribadian yang baik dan disenangi rakan-rakan. Oleh itu, Fadlin adalah calon yang layak untuk dijadikan inspirasi bagi pelajar-pelajar di WIDAD University College. Tangan yang mengayun buaian dapat mengoncang dunia. Itulah perumpamaan yang boleh saya berikan kepada Saudari Fadlin Mutahara selaku penerima anugerah Chancellor Istiadat Convocation WIDAD University College yang ke-9. Walaupun beliau bersifat lemah lembut dan keibuan, mampu menyumbangkan tenaga dan idea dalam pembangunan holistik pelajar. Beliau juga mampu menguruskan masa sebagai seorang pelajar, isteri dan juga ibu dalam bersama-sama penglibatan dengan aktiviti dari Majlis Pemimpin Pelajar atau MPP dan juga Jabatan Hawa Pelajar. Fadlin Mutahara, saya kagum dengan anda. Teruskan perjuangan dengan semangat yang lebih baik lagi. Terima kasih dan tahniah.